Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar murid-murid? Diharapkan semua murid dalam keadaan sihat sejahtera. Saya, Cikgu Afan akan mengajar kalian subjek bahasa Melayu yang bertajuk Bersama-sama Melayari Internet. Untuk pengetahuan murid-murid, tajuk Bersama-sama Melayari Internet ini terdapat pada muka surat 66 dalam buku teks Bahasa Melayu tahun 6. Diharapkan semua murid sudah pun bersedia untuk mengikuti pembelajaran pada hari ini. Standard pembelajaran pada hari ini iaitu 5.1.4, memahami dan menggunakan pelbagai kata kerja dan kata bantu mengikut konteks dengan betul. Objektif pembelajaran atau OP pada hari ini iaitu, pada akhir pembelajaran dan pemudahcaraan, murid akan dapat menjelaskan dan menggunakan 10 kata kerja dan 10 kata bantu mengikut konteks dengan betul dalam bentuk ayat mengenai bersama-sama melayari internet. Kedua, menghasilkan sebuah penulisan imajinatif mengenai bersama-sama melayari internet dengan bahasa yang menarik. Kriteria kejayaan atau KK pada hari ini iaitu, murid berjaya menjelaskan dan menggunakan 10 kata kerja dan 10 kata bantu mengikut konteks dengan betul dalam bentuk ayat mengenai bersama-sama melayari internet. Kedua, murid berjaya menghasilkan sebuah penulisan imajinatif secara berperenggan mengenai bersama-sama melayari internet dengan bahasa yang menarik. Pernahkah murid-murid melayari internet? Bagus, tentunya murid-murid pernah melayari internet menggunakan telefon pintar maupun komputer riba. Apakah enjin pencarian internet murid-murid? Ya, murid-murid dapat lihat di sini, mungkin murid-murid pernah menggunakan Google ataupun Mozilla Firefox ataupun Yahoo, Microsoft Bing ataupun Internet Explorer. Ini contoh-contoh enjin pencarian yang murid-murid boleh guna untuk mencari maklumat. Cikgu ingin menasihati murid-murid supaya berhati-hati sewaktu melayari internet untuk mengelakkan daripada kes jenayah seperti penipuan. Cikgu juga ingin menasihati murid-murid supaya manfaatkan internet untuk kebaikan diri sendiri dan juga kepada orang lain. Jangan salah gunakan internet untuk melakukan perkara yang tidak bermoral. Mari sama-sama kita fahami kata bantu. Untuk pengetahuan murid-murid, kata bantu terbahagi kepada dua bahagian, yaitu kata bantu aspek dan kata bantu ragam. Kita lihat kata bantu aspek terlebih dahulu. Untuk pengetahuan murid-murid, kata bantu aspek ini terbahagi kepada tiga bahagian, yaitu merujuk kepada masa hadapan, yang kedua, masa sekarang, dan yang ketiga, masa lalu. Jadinya, untuk pengetahuan murid-murid, masa hadapan ini merujuk kepada contohnya, iaitu akan. Contoh ayat, saya akan ke Glasgow pada tahun hadapan. Yang kedua, belum. Dia belum menyiapkan tugasan itu. Maksudnya, akan dan belum ini merujuk kepada masa hadapan ataupun seseorang itu belum lagi melakukan sesuatu aktiviti ataupun perkara tersebutlah. Dan kita lihat untuk masa sekarang, contohnya masih. Kita lihat contoh ayat,
kakak masih menjahit baju. Yang kedua, sedang. Ibu sedang menggoreng ikan. Maksudnya, masih dan juga sedang ini dalam situasi yang sedang berlakulah. Masih berlaku, sedang berlaku. Dan kita lihat untuk masa lalu pula, contohnya telah. Contoh ayat, ayah telah pulang ke rumah tadi. Yang kedua, pernah. Karim pernah menghadiri kelas nyanyian di bandar. Jadinya, telah dan juga pernah ini maksudnya sesuatu perkara ataupun aktiviti itu telah pun dilakukan. Mari kita lihat kata bantu ragam pula. Antaranya, dapat. Contoh ayat, Budin dapat menjawab soalan itu dengan betul. Yang kedua, mungkin. Dia mungkin datang ke sini. Yang ketiga, boleh. Contoh ayat, kamu boleh menjawab soalan ini. Seterusnya, hendak. Contoh ayat, kami hendak bermain bola. Yang kelima, pasti. Kalian pasti lapar. Seterusnya, yang keenam, mesti. Filzah mesti tolong saya. Yang ketujuh, patut. Dia patut memberitahu guru. Dan yang terakhir, mahu. Contoh ayat, Lily mahu menjadi doktor. Ini adalah contoh-contoh sahaja. Mungkin ada contoh-contoh lain yang murid-murid boleh cari dalam internet. Ataupun murid perlulah merujuk tata bahasa dewan. Diharapkan murid-murid dapat memahami kata bantu aspek dan kata bantu ragam ini dengan sebaiknya. Baiklah murid-murid, mari kita memahami kata kerja. Untuk pengetahuan murid-murid, kata kerja terbahagi kepada dua, iaitu kata kerja aktif dan kata kerja pasif. Untuk hari ini, cikgu memfokuskan kata kerja aktif. Untuk pengetahuan murid-murid, kata kerja aktif ini terbahagi kepada dua bahagian, iaitu kata kerja aktif transitif dan juga kata kerja aktif tak transitif. Kata kerja aktif iaitu memerlukan objek. Dan kata kerja aktif tak transitif maksudnya tak perlukan objek. Kita lihat contoh ayat dan juga contoh kata kerja aktif transitif terlebih dahulu ya. Kita lihat abang membasuh kereta. Jadi membasuh iaitu kata kerja aktif transitif kerana memerlukan objek di belakang kata kerja tersebut. Sekiranya murid hendak menambah kata bantu antara perkataan abang dan juga membasuh, tiada masalah. Contohnya, abang sedang membasuh kereta. Boleh. Kamu boleh tambahkan kata bantu tersebut. Boleh. Dan kita lihat contoh kata kerja aktif transitif yang kedua, mengait. Contoh ayat, Datuk mengait buah rambutan. Jadi, mengait di sini merujuk kepada kata kerja aktif transitif, iaitu memerlukan objek. Objeknya iaitu rambutan. Murid boleh menambahkan kata bantu antara perkataan Datuk dan juga mengait. Contoh, Datuk telah mengait. Boleh, tiada masalah. Okey, seterusnya kita lihat contoh ayat yang ketiga. Puan Zura menyampaikan pesanan kepada muridnya. Jadinya di sini, menyampaikan merujuk kepada kata kerja aktif transitif. Kerana memerlukan objek iaitu pesanan. Dan murid pun bolehlah tambahkan kata bantu antara Puan Zura dengan menyampaikan. Boleh, contohnya Puan Zura
telah menyampaikan, sedang menyampaikan boleh, tak ada masalah. Ataupun mahu menyampaikan pun boleh. Dan kita lihat kata kerja aktif tak transitif. Contohnya, adik menangis tadi. Menangis merujuk kepada kata kerja aktif tak transitif. Maksudnya, tidak memerlukan objek. Ha. Dan kita lihat yang kedua, abang melompat kegembiraan. Maksudnya, di sini melompat merujuk kata kerja aktif tak transitif. Melompat tidak memerlukan objek. Kegembiraan itu hanyalah penerangan ataupun penjelasan. Dan kita lihat contoh yang terakhir, Zahid bercerita mengenai kisah haiwan. Bercerita ini merujuk kepada kata kerja aktif tak transitif, iaitu tidak memerlukan objek. Mengenai kisah haiwan itu sebagai penerangan ataupun penjelasan. Sekiranya murid hendak menulis kata bantu antara perkataan tadi iaitu Zahid dan juga bercerita, boleh, tak ada masalah. Contohnya, Zahid hendak bercerita, Zahid perlu bercerita, Zahid pernah bercerita, boleh, tak ada masalah. Murid hendak menulis kata bantu dalam ayat tersebut. Jadinya di sini diharapkan murid-murid dapatlah memahami kata kerja aktif. Mari kita sama-sama memahami dan menjelaskan gambar satu ini dengan menggunakan kata bantu dan kata kerja yang sesuai. Baiklah murid-murid, sekarang cikgu sudah tunjukkan murid-murid gambar yang pertama. Gambar yang pertama ini ada Ibu Amar dan juga Amar yang mahu melayari internet. Baiklah, mari kita lihat kata bantu yang pertama iaitu telah. Jadi kita gunakan kata kerja meminta. Contoh ayat, Amar telah meminta izin daripada ibunya untuk melayari internet. Seterusnya kita lihat kata bantu mahu. Dan kita lihat juga kata kerja iaitu mencari. Jadi di sini murid-murid perlu menulis kata bantu dan juga kata kerja untuk melengkapkan ayat. Baiklah, kita lihat ayatnya. Dia ... maklumat dalam internet. Murid lengkapkanlah di situ dengan kata bantu dan juga kata kerja. Seterusnya kita lihat kata bantu yang ketiga iaitu perlu. Dan kata kerja yang ketiga iaitu melayari. Contoh ayat, dia ... internet bersama ibunya supaya tidak berlaku penipuan dalam internet. Jadi murid gabunglah kata bantu dan juga kata kerja itu ditulis dalam tempat kosong dalam ayat yang inilah. Baiklah murid-murid, sekarang kita meneliti dan memahami gambar yang kedua ini pula. Dan gambar yang kedua ini menunjukkan Amar sedang melayari internet dan juga ditemani oleh ibunya yang sedang merujuk kamus Dewan Bahasa dan Pustaka. Jadinya di sini, mari kita lihat kata bantu yang sesuai berserta kata kerja yang sesuailah untuk menjelaskan gambar yang kedua ini. Mari kita lihat kata bantu yang pertama iaitu hendak. Dan kata kerjanya yang sesuai di sini cikgu letakkan menolong. Jadi contoh ayat, ibunya ... Amar menyiapkan tugasan yang diberikan oleh gurunya. Jadi di sini murid lengkapkanlah tempat kosong ini dengan menulis hendak menolong. Seterusnya kita lihat kata bantu yang kedua, sedang. Dan kita lihat kata kerja yang sesuai
yang boleh murid-murid tulis iaitu mengakses. Dan kita lihat contoh ayat. Amar ... internet dengan tekun dan berhati-hati. Murid lengkapkan ya kata bantu dan kata kerja dalam tempat kosong dalam ayat ini. Seterusnya, yang ketiga, kata bantunya iaitu perlu. Kata kerja memastikan. Contoh ayat, dia ... laman sesawang yang dilayarinya adalah betul. Jadi murid perlu tulis balik kata bantu dan kata kerja dalam tempat kosong yang terdapat pada ayat inilah. Diharapkan murid-murid dapat memahami kata bantu dan kata kerja yang sesuai untuk menjelaskan gambar yang kedua ini dengan sebaiknya. Baiklah murid-murid, sekarang kita teruskan dengan gambar yang ketiga pula. Gambar yang ketiga pula ini menunjukkan Amar sedang mencari maklumat ataupun melayari internet untuk menyiapkan tugasan yang diminta oleh gurunya yang bertajuk kecurian maklumat dalam talian. Baiklah, kita lihat kata bantu yang sesuai untuk menjelaskan gambar ini berserta kata kerjanya iaitu mesti dan kata kerjanya menyiapkan. Contoh ayat, Amar ... tugasan mengenai kecurian maklumat dalam talian. Jadinya murid perlu menulis mesti menyiapkan dalam ayat tersebutlah, dalam tempat kosong itu. Dan kita lihat kata bantu yang kedua, harus. Dan kita lihat kata kerjanya memanfaatkan. Contoh ayat, dia ... kemudahan internet untuk menyiapkan tugasan itu. Jadi tulis balik kata bantu dan kata kerjanya iaitu harus memanfaatkan dalam ayat inilah. Dan kata bantu yang ketiga, perlu. Contoh kata kerja, mengetahui. Jadi kita lihat contoh ayat, dia ... maklumat yang diperolehinya adalah betul. Jadi murid perlu tulis perlu mengetahui dalam tempat kosong pada ayat inilah. Diharapkan murid-murid dapat memahami kata bantu dan kata kerja yang sesuai mengikut konteks untuk menjelaskan gambar yang ketiga ini dengan sebaiknya. Seterusnya, kita beralih kepada gambar yang keempat pula iaitu menunjukkan Amar dan ibunya merujuk kamus. Dan di sini tujuannya untuk memudahkan mereka mencari maksud perkataan. Dan kita lihat kata bantu yang sesuai berserta kata kerjanya untuk menjelaskan gambar ini supaya murid-murid dapat membina ayat dengan lebih mudah dan senang. Dan kita lihat kata bantunya iaitu telah. Dan kata kerjanya menggunakan. Jadi, telah menggunakan. Dan kita lihat contoh ayat. Amar ... kamus pelajar untuk mengetahui maksud perkataan. Murid tuliskanlah ya kata bantu berserta kata kerja dalam ayat ini. Dan kita lihat kata bantu yang kedua iaitu sedang. Dan kata kerja yang sesuai meneliti. Kita lihat contoh ayat, ibunya ... maksud perkataan yang sukar diketahuinya. Jadi murid tulislah semula sedang meneliti dalam tempat kosong itulah dalam ayat ini. Seterusnya kita lihat kata bantu yang ketiga iaitu pasti. Contoh kata kerjanya menyelesaikan. Jadi murid perlu menuliskan pasti menyelesaikan itu dalam ayat ini iaitu oleh itu mereka ... tugasan itu dengan sebaiknya. Jadinya di sini murid perlu melengkapkan ayat ini dengan kata bantu berserta dengan kata kerja yang sesuai yang telah cikgu berikan inilah untuk
memudahkan murid-murid supaya dapat menyiapkan tugasan ini dengan lebih cepat dan mudah. Di samping murid-murid dapat memahami penggunaan kata bantu dan kata kerja yang sesuai mengikut konteks untuk menjelaskan gambar yang keempat ini. Seterusnya, kita beralih kepada gambar yang terakhir pula, iaitu gambar yang kelima. Gambar yang kelima ini menunjukkan maklumat mengenai paparan yang terdapat pada skrin komputer Amar itu, iaitu mengenai maklumat yang perlu dirahsiakan. Di situ ada nombor kad kredit, tarikh lahir, nombor kad pengenalan, alamat dan juga nama. Jadinya di sini kita lihat kata bantu dan kata kerja yang sesuai untuk menjelaskan gambar yang kelima ini. Kita lihat kata bantunya iaitu telah. Contoh kata kerja, memperolehi. Contoh ayat, mereka maklumat yang perlu dirahsiakan seperti nama, alamat, nombor kad pengenalan, tarikh lahir dan nombor kad kredit. Jadi di sini murid perlu melengkapkan ayat ini dengan kata bantu dan kata kerja iaitu telah memperolehi. Seterusnya kita lihat kata bantu yang kedua iaitu hendak. Dan contoh kata kerja yang sesuai di sini iaitu pulang. Jadi hendak pulang. Kita lihat contoh ayat. Mereka ke rumah setelah selesai menyiapkan tugasan. Murid tulislah semula kata bantu tersebut berserta kata kerjanya dalam ayat inilah. Dan yang terakhir kata bantunya iaitu telah. Dan kata kerjanya iaitu mengucapkan. Jadi telah mengucapkan. Kita lihat contoh ayat. Amar terima kasih kepada ibunya yang sudi membantunya menyiapkan tugasan tersebut. Jadi murid tuliskanlah kata bantu dan kata kerja ini dalam ayat tersebut. Diharapkan murid-murid dapatlah memahami dan juga dapat menjelaskan gambar ini dengan menggunakan kata bantu dan kata kerja yang sesuai mengikut konteks dengan sebaiknya. Baiklah murid-murid, kini tiba masanya untuk murid-murid melaksanakan aktiviti ketiga ini, iaitu tuliskan sebuah penulisan yang bertajuk bersama-sama melayari internet berdasarkan ayat yang telah kita bincangkan tadi. Tuliskannya dalam buku penulisan. Maksudnya di sini, murid-murid perlu menghasilkan sebuah penulisan. Dan cara untuk membina penulisan ini, untuk menulis penulisan ini, murid perlu merujuk semula ayat-ayat yang telah kita bincangkan tadi berdasarkan gambar yang pertama sehinggalah gambar yang kelima. Dan kita lihat di sini, cikgu sudah tunjukkan contoh yang pertama iaitu P1, merujuk perenggan 1. Perenggan 1 ini merujuk kepada gambar yang pertama. Gambar yang pertama itu, cikgu sudah nyatakan, Amar telah meminta izin daripada ibunya untuk melayari internet. Dia maklumat dalam internet. Dia internet bersama ibunya supaya tidak berlaku penipuan dalam internet. Jadinya di sini, murid-murid perlu merujuk semula lah. Kalau P1, rujuk kepada gambar yang pertama, gambar 1. Dan kita lihat P2, rujuklah gambar yang kedua. P3, perenggan ketiga, rujuklah kepada gambar yang ketiga. P4, rujuklah kepada gambar yang keempat. Dan P5, perenggan kelima, rujuklah kepada gambar yang kelima, iaitu sebagai penutup. Dan diingatkan ya untuk murid-murid, mestilah menulis penanda wacana pada awal perenggan, iaitu cikgu sudah tunjukkan seterusnya, di samping itu, kemudian,
dan akhir sekali. Oleh itu, cikgu haraplah murid-murid dapat menghasilkan sebuah penulisan tadi dengan merujuk ayat-ayat yang telah kita bincangkan bersama-sama. Dan diharapkan murid-murid dapat menyiapkan tugasan ini dengan sebaiknya. Selamat berjaya ya murid-murid. Semoga kita bertemu lagi dalam pembelajaran dan pemudahcaraan pada hari yang lain. Sekian, terima kasih.